Seorang pengerusi pertubuhan asrama anak yatim di Terengganu direman selama 6 hari bagi membantu siasatan berhubung kes mengemukakan tuntutan palsu berjumlah RM116,640 pada 2018. Penolong pendaftar Mahkamah Session Magistrate Kuala Terengganu Wan Azianti Abdul Karim Elias Isa membenarkan lelaki berusia 59 tahun direman sehingga Sabtu depan. Perintah reman itu dikeluarkan bagi membolehkan siasatan dijalankan mengikut Seksyen 18 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009. Suspek sebelum itu ditahan di pejabat SPRM kira-kira jam 2 petang Ahad ketika hadir memberikan keterangan.